Hai, hari ni nak masak nasi goreng. So, bahan-bahan ni lah bawang yang telah di-blend. Dibakar. Sebab bawang ni saya blend sikit, so kita taruh bawang merah sebihnya. Kita kacau. So, saya menggunakan sambal ikan bilis semalam yang saya buat. So kita gaulkan. So sambal ni tak payah masak lama lah, sebab kita dah masak semalam. So next, kita taruh ayam yang telah dipotong kecil. Tempat sedikit. So ayam dah super masak, kita taruh carrot dengan cacah pada yang telah dipotong dadu. So agak sedikit kering, so kita taruh sedikit air. So kita taruh garam. So now kita pecahkan 2 biji telur. Kita gaulkan begini. Bagi jangan bagi kita campur dengan lauk. So bagi telur tu separuh masak. Okay, telur akan jadi macam ni. Sekejap lagi kita akan taruh nasi. So kita akan taruh nasi yang telah dimasak. Air masak hari ni 2 put. Okay, so kita gaulkan. Bagi sebati ya. Dah siap nasi goreng kita.